Alright, nak hujan ni. Boleh lagi. Last but not least. Oh yeah. Power sekali. Nice budgeting. Tak sampai. Baik. Aku follow sebelum lagi. Kita masuk baik. Seselah ni. Sempit tempat ni. Oh. Okay, tak ada kereta. Go. Baik, semua kereta pergi. Oh yeah, that's nice, dude. Ada kereta lalu. What are you looking at? Datang main SUV kat kot. Okay.